Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima. Amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala tuan-puan ya. Jadi pagi ini insya-Allah kita akan live tuan-puan. Okey ya. Baik. Jadi kepada tuan-puan yang dah masuk live kita pada pagi hari ini tuan-puan, saya nak tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen bagaimana suara saya tuan-puan. Ya, suara saya terdengar ke tidak tuan-puan? Tuliskan dulu di ruangan komen, silakan. Suara dengar ke tidak tuan-puan? Tulis dulu di ruangan komen. Saya nak memastikan terlebih dahulu, silakan. Dengar ke tidak tuan-puan suara saya? Ya, sila. Okey. Ada Puan Enna Rasid pada pagi hari ini ya. Saya nampak komennya. Okey. Macam mana? Okey ke tak okey? Jelas ya? Okey, Puan Radin kata jelas dengar Ustaz. Okey, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau suaranya jelas kita mula ya. Tanpa melengahkan masa, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Ya, apa khabar tuan-puan semua pada pagi hari ini? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat ya. Alhamdulillah, Jumaah mubarakah. Di pagi Jumaat yang berkah ini insya-Allah kita akan mempelajari tuan-puan kaedah-kaedah bahasa Arab, yang mana ini usaha kita untuk memahami ayat-ayat Al-Quran ya. Okey tuan-puan, saya mohon maaf kepada tuan-puan terlebih dahulu. Saya lambat mula live lama tadi. Kadang cari-cari speaker dah ke mana pergi. Salah letak tuan-puan ya. Okey, jadi pagi ini ramai ya. Ada Puan Salma, ada Mak Alangjan, kemudian ada Tuan Abdul Halim. Okey, ada Tuan Ahmad. Okey ya, baik. Ada Pak Teh, Nana Kota Pak Teh. Alhamdulillah ya, ramai pada pagi hari ini. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita pengukuhan. Jadi apa yang kita dah belajar sebelum ini ya, yang lebih tepatnya itu berkenaan dengan kata terbitan yang disebut dalam bahasa Arab itu masdar, itu lebih kita kukuhkan lagi. Supaya apa tuan-puan? Supaya tuan-puan lebih memahami tajuk masdar itu dengan sebaik-baiknya. Boleh ya? Okey, baik. Jadi pagi ini kita lihat ayat-ayat Al-Quran lah ya, tapi sebelum itu saya akan tanyakan soalan-soalan dulu kepada tuan-puan. Kalau tuan-puan masih ingat, tuan-puan jawab tuan-puan supaya lebih memahami ya berkenaan dengan masdar ini. Okey, tulis dulu di ruangan komen, dah sedia ke belum? Tulis dulu. Silakan. Dah sedia ke belum tu? InsyaAllah dah sedia ya. Boleh tuan-puan ya? InsyaAllah.
Dah sedia ya? Okey, insyaAllah dah sedia tuan-puan. Baik. Nah, sekarang tuan-puan fokus, ambil perhatian. Okey. Jadi, saya ulangi tuan-puan, kata terbitan itu ya, apa namanya? Masdar itu adalah kata terbitan. Nah, dia berasal daripada fa'il. Tapi ketika sudah berbentuk masdar, yang mesti difahami bahawasanya apa tuan-puan? Bahawasanya dia sudah berbentuk isim. Tu yang mesti difahami. Okey ya? Baik. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Jadi ada perubahan dari fa'il ke bentuk isimnya. Dari fa'il ke bentuk isim. Dan ada kaedah-kaedah yang mesti kita fahami. Minggu lepas saya dah tunjukkan kepada tuan-puan. Okey. Kalau fa'ilnya itu adalah fa'ala, ya fa'ala. Fa'ala. Fa'ala itu fa'il madinya. Maka mudhari'nya yufa'ilu. Fa'ala yufa'ilu. Maka masdarnya apa tuan-puan? Tulis di ruangan komen silakan. Masih ingat ke tidak tu? Kalau fa'il madinya fa'ala, mudhari'nya yufa'ilu, maka masdarnya apa? Tulis di ruangan komen. Masih ingat ke tidak? Silakan. Sila tulis di ruangan komen silakan. Masih ingat ke tidak tu? Sila tuan-puan. Kalau dia fa'ala, mudhari'nya yufa'ilu, maka masdarnya apa? Kata terbitannya apa? Tulis di ruangan komen. Masih ingat ke tidak? Tu dia. Tuan Abdul Halim ya. Apa dia? Kalau fa'il madinya fa'ala, maka masdarnya itu adalah taf'il. Taf'il. Okey, boleh ya? Itu kalau fa'ala lah. Taf'il. Okey, baik. Puan Rin Hasan, taf'il. Fa'ala itu masdarnya taf'il. Ya, okey, baik. Kalau misalnya tuan-puan, kita buat ulang-ulang kaji ya. Okey, baik. Kalau misalnya wazannya ifta'ala, okey, ifta'ala. Ini fa'il madi. Kalau misalnya di depannya itu ada alif atau hamzah, kekalkan dia. Kekalkan dia. Okey? Nah, sebelum huruf terakhir diberi lagi alif. Maka ifta'ala, kata terbitannya masdarnya apa? Tulis di ruangan komen silakan. Sila. Tak apa Puan Rin Hasan ya. Okay. Kalau ifta'ala, kata terbitannya apa? Kalau fa'ala, taf'il. Ini memang mesti kita fahami lah. Mesti kita apa namanya? Ingatlah, kita hafazlah. Okey dia. Kalau ifta'ala tuan-puan, maka macam mana jadinya? Ya, ifti'al. Ifti'al. Itu jadi. Kalau ifta'ala, ya ifti'al. Okey, dia dikekalkan. Kalau ada alif di pangkal, itu kekalkan alifnya, kemudian huruf dua terakhir dinaikkan. Bagi baris. Apa namanya? Bagi panjang. Ifti'al. Okey, ya baik. Maknanya tuan-puan masih ingat nih. Okey. Okey, ya baik. Kalau tafa'ala, tafa'ala. Ini senang lagi. Huruf dua terakhirnya itu dibaris dhammahkan. Dua terakhir didommahkan. Tafa'ala. Maka kata terbitannya apa? Tulis di ruangan komen silakan. Nanti kita latihan lihat ayat-ayat Al-Quran lagi. Sila tuan-puan. Kalau tafa'ala madinya, maka kata terbitannya macam mana? Masdarnya tuan-puan, sila tulis di ruangan komen sila. Sila tulis di ruangan komen sila tuan-puan. Tafa'ala
Dua terakhir baris depan. Maka jadinya apa? Tu dia. Tafa'ul. Tafa'ala jadinya tafa'ul. Tafa'ul. Okay, boleh ya insyaAllah tuan-puan ya. Tafa'ul. Puan lam ram laram. Puan lam ram laram. Jangan diberi tanwin. Okey. Okey ya. Tak apa. Boleh diberi tanwin. Okey, tak apa. Tak ada masalah. Tafa'ulun boleh juga. Tafa'ulu boleh juga. Okey, boleh ya. Boleh. Mohon maaf puan lam ram laram. Saya silap. Boleh diberi tanwin. Tak ada masalah. Okey ya. Baik. Nah, insya-Allah masih ingat tuan-puan ya? Masih jelas ya? Okey, dah ini sengaja saya ulang-ulang supaya nanti ketika kita ada ayat Al-Quran tuan-puan, insya-Allah tuan-puan boleh jawab. Okey ya? Okey, dah sekarang saya padam yang ni. Ini ulang kaji sajalah. Ulang kaji dulu. Sebelum kita masuk ayat Al-Quran kita. Okey. Nah, sekarang saya buat ayat Al-Quran tuan-puan ya. Nah, saya tulis dulu, nanti tuan-puan baru jawab. Apa yang saya tanya, itu yang tuan-puan jawab. Oke, fokus ya. Ambil perhatian tuan-puan. Baik. Sekejap tuan-puan. Oke ya. Oke, kita mulai. Oke ya, kita mulai dengan inna fi khalqis samawati wal ard. Ini selalu jumpa. Inna fi khalqis samawati wal ard. Inna fi khalqis samawati wal ard. Inna fi khalqis sama ya wati wal ard. Ya. Wal arda wal ardi tuan-puan. Oke ya. Wal ardi ya. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wa ikhtilafil lail. Oke ya. Wa ikhtilafil laili. Kalau silap tulis tuan-puan ya. Ini wal ardi wal arda. Tak silap saya wal ardi ya. Atau wal arda. Wa ikhtilafil laili. Wa ikhtilafil laili. Dalam surah Al-Baqarah nih. Wa ikhtilafil laili wan nahar. Oke ya. Wa ikhtilafil laili wan nahari. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Panjang ayatnya ya. Sekarang tuan-puan tengok. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wati wal ardo ya. Ardo ardi tak silap. Wa ikhtilafil laili wan nahari. Nah, sekarang dari sini dulu. Inna fi khalqis samawati. Sampai sini dulu. Saya nak tanya kepada tuan-puan. Ya, saya nak tanya dulu kepada tuan-puan. Agak-agaknya menurut tuan-puan, inna fi khalqis samawati. Saya nak tanya kepada tuan-puan, ada ke tidak masdar daripada ayat kita? Tulis di ruangan komen. Ada ke tidak? Tulis. Ada ke tidak masdar? Inna fi khalqis samawati. Tulis di ruang komen. Ada ke tak ada masdarnya? Tulis di ruang komen. Ada ke tak ada? Tulis di ruangan komen. Silakan. Ada atau tak ada? Jawab tuan-puan. Jangan tak jawab. Jawab. Ada ke tak ada? Okey, ada. Sekarang, kalau ada tuan-puan, mana masdarnya? Tuliskan. Mana masdarnya? Puan Wan Nurul kata ada 5 Ustaz. Oh, ada 5 ya. Mana masdarnya? Cuba tuliskan. Tulis silakan. Okay. Mana dia?
Mana dia? Tuh dia. Mantap. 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 Mana dia tuan-puan masdarnya itu? Ini dia. Khalqi. Ini masdar tuh. Kata terbitan. Oke. Asalnya apa? Asalnya khalaqa. Nah, khalaqa, kalau tuan-puan tengok dalam kamus kata dasar Al-Quran, kamus di belakangnya, ya, khalaqa itu mencipta. Nah, mencipta. Khalaqa mencipta. Nah, kalau dia sudah berbentuk masdar, jadinya khalqun. Khalqun. Ini kenapa khalqi Ustaz? Ini sebab ada haraf ja lah, haraf ja, makanya dia dibaca baris bawah. Oke, itu tak ada masalah. Yang penting tengok dulu. Baris hujung tu itu nahu tu tak ada masalah, nanti saja kita bincang. Oke. Yang penting tengok, kalau khalaqa itu mencipta, maka khalqi, ketika jadi khalqi tuan-puan, itu terjemahannya jadi apa? Tuliskan. Itu yang penting. Sila tulis di ruangan komen sila. Kalau khalaqa itu mencipta, ketika berubah jadi kata dasar, maka terjemahannya jadi apa? Tuliskan. Sila. Itu yang paling penting difahami tu. Itu kuncinya. Sila. Tu dia. Penciptaan. Bukan lagi mencipta terjemahannya. Mencipta itu adalah fa'il. Aku menciptakannya. Dia menciptakannya. Itu fa'il. Tapi kalau sudah berubah jadi kata terbitan atau sudah berubah jadi isim, ia jadinya penciptaan. Inna fi khalqis samawati wal ardh. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi. Itu terjemahannya. Nampak ya? Itu dia tuan-puan. Jadi itu salah satu kepentingan kita memahami masdar itu. Oke? Jadi sesungguhnya pada penciptaan, jadi bukan mencipta lagi. Sesungguhnya pada mencipta langit dan bumi, itu salah. Sesungguhnya pada penciptaan langit wal ardi dan bumi. Oke, kita teruskan. Waqtilafil laili wan nahar. Waqtilafil laili wan nahar. Saya nak tanya kepada tuan-puan, waqtilafil laili wan nahar, agak-agaknya ada ke tidak kata terbitan? Tulis. Ada atau tidak, itu yang saya tanya dulu. Sila tuan-puan. Ada atau tidak, itu yang saya tanya dulu. Waqtilafil laili wan nahar. Saya tak bagi terjemahan. Ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Tulis di ruangan komen silakan. Ada kan? Okey, baik. Kalau ada tuan-puan, tulis di ruangan komen. Waqtilafil laili wan nahari. Mana kata terbitan? Tulis. Tulis tuan-puan. Tulis. Silakan. Mana kata terbitan? Mana? Mana? Hebat Puan Rin, mantap. Tu dia Puan Salmah, betul. Jadi Puan Rubiah, Puan Normadia, ya, ikhtilaf ini juga adalah kata terbitan. Mantap ya kalau tuan dah menguasai itu, insyaallah. Ikhtilaf tu lah. Ikhtilaf ni. Waqtilafi. Ikhtilafi. Oke, kita bawa ke sini ya. Ikhtilaf. Ikhtilafi. Baris ujung jangan dipikirkan dulu. Ini belum kita bincang lagi. Yang penting sekarang bentuk perkataan.
Ikhtilaf itu, sekejap tuan puan ya. Sekejap tuan puan ya. Ikhtilaf itu tuan puan, itu sama wazan dengan ifti'al. Kan? Ifti'al, ikhtilaf sama ya. Nah, sekarang kalau ini adalah kata terbitan, kalau ini adalah kata terbitannya, ikhtilaf. Saya nak tanya kepada tuan puan, fi'il madinya apa? Tulis. Balik. Kalau ini kata terbitan, ikhtilaf, ada alif di ujungnya. Alif dipangkal, dikekalkan. Fi'il madinya apa? Tulis di ruang komen. Sila. Ini agak mencabar sikit soalannya. Dari masdar ke madi. Biasanya dari masdi ke masdar. Puan Rin kurang tepat. Okey. Ya, Puan Maslina. Tu dia, Puan Salma. Fi'il madinya apa tu? Fi'il madinya adalah ikhtalafa. Ini tu asalnya ikhtalafa. Ikhtalafa, yakhtalifu, ikhtilaf. Tu dia. Nampak ya? Boleh ya? Ikhtalafa. Ikhtalafa, mudhari'nya yakhtalifu, masdarnya ikhtilaf. Nah, sekarang ikhtalafa itu berbeza. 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 Itu kalau kita tengok komus lah. Ya. Nah, sekarang tuan puan, kalau ikhtalafa itu adalah berbeza, maka kata terbitannya apa terjemahannya? Tuliskan. Ikhtalafa itu berbeza. Kalau ikhtilaf apa? Tulis di ruangan komen sila. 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 Tu dia perbezaan. Ini perbezaan. Okey. Jadi kalau ikhtalafa itu berbeza, maka ikhtilaf itu adalah perbezaan. Okey ya, perbezaan. Okey. Boleh tuan puan ya? Perbezaan. Okey dah. Bermakna apa? Jadi kalau tuan puan tengok di sini, ini lebih diterjemahkan kepada pergantian. Pergantian, dia lebih difahami sebagai pergantian malam dan siang. Jadi inna fi khalqis samawati wal ardi, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan pergantian malam dan siang. Perbezaan malam dan siang pun sebenarnya boleh difahami, tapi lebih tepatnya pergantian. Boleh ya? Yang penting tuan puan nampak, ikhtilaf ini kata terbitan, madinya ikhtalafa. Itu yang paling penting dulu. Setakat ini faham ke tak faham? Tulis dulu. Sila dulu. Setakat ini faham ke tak faham tuan puan? Itu yang paling penting dulu. Makanya tuan puan ya kuasailah kata-kata terbitan tu. Okey. Pertukaran ya boleh. Pertukaran boleh. Pertukaran malam dan siang. Pergantian malam. Pergantian lah lebih tepat Puan Masina. Kalau bertukar tu pergantian lah, dia berganti. Tapi saya tak pasti juga ya. Puan Masina ya. Pertukaran boleh juga saya rasa. Pergantian. Menurut bahasa masing-masing lah kan. Menurut bahasa masing-masing. Ya, baik. Saya padam ya. Ini contoh yang pertama. Ini kita pengukuhan supaya tuan puan nampak. Oh iya, ini kata terbitan macam tu ya. Nah, kita terus ayatnya tuan puan ya. Saya padam.
Jadi harapan saya tuan-puan buat macam tu di rumah. Kalau jumpa kata terbitannya, madinya apa ya? Supaya lebih pandai lagi. Ya, insyaAllah. Nah, oke. Sekarang kita tengok lagi ayatnya. Oke. Inna nahnu oke, inna nahnu nazzalna alaihi, ya. Oke. Nazzalna alaihi. Oke, sekejap tuan-puannya. Nazzalna alaihi al-Qur'ana. Al-Qur'ana tanzila. Tanzila. Inna nahnu nazzalna alaihi al-Qur'ana tanzila. Oke, faham Ustaz, untuk madi 3 huruf kena tengok kamus. Betul, Puan Ena Rasid. Kalau madi 3 huruf itu obat satu-satunya tengok kamus. Tak ada kaedah-kaedah, tak ada. Itu obat satu-satunya tuh. Nama istilah dalam bahasa Arabnya, belajar bahasa Arabnya sima'i. Ya, kita mesti rojoklah pada asalnya apa. Tapi kalau 4 huruf, 5 huruf madinya itu ada ketentuannya. Ada kaedah-kaedah sesuai dengan yang ada di kitab. Muka surat ke-36. Ada situ kaedah-kaedah, ya. Boleh Puan Ena Rasid, ya? Oke, baik. Tak apa Puan laram. Lambat pun tak ada masalah. Oke, ya? Baik. Nah, sekarang inna nahnu nazzalna alaihi al-Qur'ana tanzila. Ada ke tidak masdar? Tulis. Oke. Ada ke tidak masdar? Itu yang saya tanya. Jawab dulu. Perlahan-perlahan. Ada ke tak ada? Ada. Nampaknya tuan-puan dah master nampaknya, ya. Nah, inna nahnu nazzalna alaihi al-Qur'ana tanzila. Mana kata terbitan? Tulis. Tulis silakan. Tulis sila tuan-puan. Sila. Tulis silakan. Mana dia? Hebat. Tuan Ahmad. Tuan Muhammad Jamal. Tanzil ini. Tanzil itulah. Okay. Tanzil. Tanzil. Oke, tengok, fokus. Tanzila. Tanzil. Oke. Tanzil ini ikut wazan taf'il. Taf'il. Nah, sekarang kalau wazannya itu adalah taf'il, tanzil, taf'il, madi daripada tanzil apa? Tulis. Madi daripada tanzil apa? Tulis tuan-puan. Tulis sila. Madi daripada tanzil apa? Madinya. Bukan taf'il, tanzil. Kita terus kepada perkataan dalam ayat ini. Apa dia? Tuan Abdul Halim itu za. Salah tu. Bukan za. Za. Bukan za. Za. Salah tulis tu Tuan Abdul Halim. Puan Rin Hasan, bukan anzala. Kalau anzala, anzala itu ada alif di pangkal, ada hamzah, maka dikekalkan nanti hamzahnya itu. Jadinya inzal. Inzal itu kalau anzala. Kalau ini tanzil. Apa tadi? Tu dia.
Nazzala. Jadinya asalnya nazzala. Nazzala. Nazzala yunazzilu tanzil. Okey ya, boleh ya? Tak apa biasa tu. Okey, nazzala yunazzilu tanzil. Nazzala yunazzilu tanzil. Okey, boleh ya? Okey, dah sekarang tengok. Nazala ini ada kita jumpai dalam Al-Quran. Mana dia? Dalam ayat ini. Ini dia. Inna nahnu nazzalna. Nazzalna. Nazzala. Ini dia. Okey ya. Boleh ya? Okey. Dah. Nah, sekarang tengok. Sekarang tengok tuan-puan. Fokus. Tuan-puan tengok betul-betul. Nazzalna. Nazzalna. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Apa function na domir dalam ayat ini? Tulis di ruangan komen sila. Apa fungsi? Asalnya nazzala. Kenapa jadi nazzalna ni? Na di hujung ini jadi apa? Tulis. Tak apa Puan Rafiah. Ya, tak apa. Tak ada masalah. Nanti kalau misalnya nengoknya tak berapa fokus, boleh tengok rakaman nanti. Okey, sila. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Jadi apa? Jadi apa? Puan Masita. Kenapa pula maf'ulun bih? Kenapa pula maf'ulun bih Puan Masita? Nazzalna. Nazzalna. Dia jadi fa'il. Kan fa'il tu. Nazzalna. Jadi na itu adalah jadinya fa'il. Okey, boleh ya? Ini jadi fa'il. Kalau na itu jadi fa'il, saya tanya kepada tuan-puan, bentuknya bentuk domir ke atau bentuk isim zohir? Tulis. Bentuk domir ke atau bentuk isim biasa? Kita dah belajar dulu menentukan fa'il. Okey ya, baik. Ustaz, apa beza masdar dan masdar mim dari segi penggunaan dalam kalimat? Oh, itu lebih tinggi Tuan Muhammad Jamal. Itu tinggi tu. Saya tak berapa untuk menjawab itu. Saya tak boleh memastikan dulu Tuan Muhammad Jamal. Kita bincang yang asas dulu. Boleh Tuan Muhammad Jamal ya? Soalan Tuan Muhammad Jamal sudah tinggi. Mohon maaf ya. Okey ya. Saya saya terus terang saja tuan-tuan. Itu dia. Sila. Apa dia? Itu dia. Jadi fa'ilnya bentuk domir. Kini fa'il bentuk domir. Okay. Sekarang saya tanya lagi, domirnya nampak ke atau tersembunyi? Tulis tuan-puan sila. Puan Radin Tumina, kalau fi'il 3 huruf nak tahu masdarnya, lihat huruf kedua masdar, barisnya mesti sukun, betul tak Ustaz? Ada yang macam tu, tapi ada juga yang tak macam tu. Makanya dia tak ada kaedah Puan Radin Tumina. Tengok kamus itu dia. Ada yang boleh macam tu, ada yang tak boleh. Boleh ya Puan Radin ya? Okey. Apa dia? Tu domirnya domir nampak. Ini jadinya dia jadi fa'il. Fa'ilnya fa'il domir. Domirnya domir nampak. Atau domir baris dalam istilah bahasa Arabnya. Oke, boleh ya? Oke, dah mantap. Luar biasa. Terbaik. Ahsantum. Mantap dong, Pak. Oke, dah. Inna nahnu. Sesungguhnya nahnu nazzalna. Ini penekanan, ini taukid ayatnya nih. Sesungguhnya kami betul-betul menurunkan alaihi Al-Qur'ana. Al-Qur'an kepadanya.
tanzila, secara berangsur-angsur. Jadi tanzila ini betul dia adalah masdar. Cuma kalau dalam istilah bahasa Arabnya nanti ini jadi maf'ul mutlak namanya. Nah, nanti kita belajar maf'ul mutlak. Yang penting masdar dengan fi'ilnya dalam satu ayat. Diulangi di sini. Ini ada fi'il nazzala dalam satu ayat. Kemudian di hujung ayatnya ada masdar. Oke. Jadi ini namanya nanti maf'ul mutlak. Jadi tanzila itu diterjemahkan secara berangsur-angsur. Cara penurunannya itu secara berangsur-angsur. Oke, boleh ya? Yang penting tuan-puan nampak bahwasanya tanzila itu masdarnya. Oke, tulis di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Tulis dulu. Kenapa diterjemahkan berangsur-angsur, Ustaz? Itu nanti kita belajar. Ya, di maf'ul mutlak. Nanti. Yang penting, ada fi'il, ada masdar dalam satu ayat. Okay. Jelas ya? Boleh ya? InsyaAllah. Okay. Yang penting tuan-puan nampak mana masdar itu harapan saya lah. Okay. Saya padam ya, saya padam tuan-puan. Tak perlu kita laju-laju, yang penting kita nampak betul-betul tuan-puan. Oke. Baik, kita betul-betul nampak. Yang belum kita belajar saya tak akan tanya. Macam tu. Kalau kita belum belajar saya tak akan tanya kepada tuan-puan. Yang kita dah belajar akan saya tanya macam tu ya. Supaya tuan-puan ingat balik yang kita belajar. Kalau yang kita belum belajar saya tak tanyalah. Maf'ulun bih saya tak tanya, kita belum belajar lagi. Okey, supaya yang baru belajar tak pening. Nanti yang baru belajar pening. Okey ya, baik. Nah, kita teruskan ya. Okey. Nah, boleh ya. Okey. Wa it'amu. Wa it'amu. Wa it'amu fi yaumin masghabah. Wa it'amu fi yaumin. Fi yaumin masghabah. Fi yaumin zi masghabah. Zi tertinggal. Fi yaumin zi masghabah. Zi masghabah. Ini dia. Wa it'amu fi yaumin zi masghabah. Mana kata terbitan? Tulis di ruang komen. Jawab. Terus saja tanya kepada tuan-puan. Mana kata terbitannya? Tulis di ruangan komen, silakan tuan-puan. Mana kata terbitan? Wa it'amu fi yaumin zi masghabah. Tulis tuan-puan, silakan. Mana kata terbitannya? Mana kata terbitan? Sila tuan-puan tuliskan. Wa it'amu fi yaumin zi masghabah. Mana? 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 Hebat ya, mantap tuan-puan ya. Okey. Sila jawab silakan. Mana dia? Mana dia? It'am. Oke, tengok ya. Asalnya it'am. Ada hamzah di depan. Kalau ada hamzah di depan, madinya nanti pasti ada hamzah. Kalau masdarnya itu ada hamzah di depan atau ada alif di depan, kata terbitan itu, PL madinya itu pasti dikekalkan. Hamzah di depannya itu pasti ada. Nah, sekarang saya tanya kepada tuan-puan.
Kalaulah it'amu kata terbitan, it'am huruf dua terakhir ada alif. Fi'il madinya apa? Tulis. Tulis tuan-tuan. Fi'il madinya apa? Sila. Sila. Sila tulis di ruangan komen. Silakan. Sila. Sila. Tuliskan. Mana dia? Mana dia? It'am. Itu asalnya at-ta'ama. At-ta'ama. At-ta'ama yut'imu it'am. Nampak? At-ta'ama yut'imu it'am. Itu dia. Nampak tu? Boleh ya? At-ta'ama itu apa namanya? At-ta'ama itu af'ala. Dia ikut pattern af'ala. 4 huruf lah at-ta'ama. Okey, boleh ya? Okey, tuan-puan ya? Tak apa, biasa Puan Rin. Biasa tu. Yang penting dibiasakan lama-lama nanti insya-Allah mahir tu insya-Allah ya. Okey, baik. Sekarang tengok at-ta'ama. At-ta'ama itu memberi makan. Memberi makan. Agak-agaknya wa it'amu it'am. Tulis di ruangan komen. Terjemahannya apa? Sila. Sila tuan-puan, silakan. At-ta'ama yut'imu it'am. It'am ini at-ta'ama memberi makan lah. Okay. Agak-agaknya kata terbitannya itu terjemahannya jadi apa? Pemakanan. Tuan Ahmad kata pemakanan Ustaz. Makanan Ustaz. Okey, baik. Jadi ini kan memberi makan. Jadi boleh juga diterjemahkan kepada yang memberi makan lah. Okey, atau pemberian makan. Memberi makan pun tak ada masalah. Memberi makan. Tetap saja terjemahannya. Tapi ini sudah dalam bentuk isim. Atau pemberian makan. Pemberian makan. Oke? Bukan jadi makanan. Memberinya itu mana? Jangan pula jadi makanan saja. Ini memberi makan. At-ta'ama itu memberi makan. Kalau sudah berubah jadi it'am, memberi makan atau pemberian makanan. Boleh juga. Jadi wa it'amu fi yaumin dzi masghaba. Jadi memberi makan pada hari fi yaumin dzi masghaba, yang mana pada saat itu sedang kelaparan. Dzi masghaba itu dalam keadaan kesusahan, dalam keadaan kelaparan. Oke, boleh ya? Boleh tuan-puannya. Memberinya jangan tinggal. It'am itu beri makan, pemberian makan. Oke, boleh. Yang penting nampak it'am itu adalah kata terbitan daripada at-ta'ama. Itu yang paling penting. Itu yang paling penting. Oke. Tuliskan. Nampak ke tak nampak? Tulis. Sila. Itu yang paling penting. Nampak ke tak nampak? Silakan tuan-puan. InsyaAllah nampak tu. Tuan-puan hebat, saya nampak. Tuan-puan pandai insyaAllah. Ya, insyaAllah tuan-puan pandai. Oke, boleh? Oke ya. Sila tuan-puan. Nampak tuan-puan? Oke ya. Baik. Lagi. InsyaAllah dalam 1 ayat lagi. Kalau cukup masa 2 ayat. Kalau tak cukup masa 1 ayat. Oke ya. Nah. Kita ambil dari kitab kita tuan-puan. Oke ya. Kita ambil dari kitab
Inna fatahna laka fatham mubina. Inna fatahna. Inna fatah. Oke ya. Inna fatahna laka fathan mubina. Fathan mubina. Oke? Ada inna fatahna laka fatham mubina. Karena tuan-puan dah pandai, saya nak tuan-puan tulis di ruangan komen. Mana kata terbitannya? Mana masdarnya? Tuliskan. Sila. Jawab tuan-puan. Mana masdarnya? Silakan. Inna fatahna laka fatham mubina. Mana masdarnya? Mana masdarnya? Tuliskan sila tuan-puan. Mana dia? Mana dia? Mana dia? Mana dia? Tu dia. Hebat. Hebat. Hebat ni dia. Fathan. Fathan, fathu sama saja. Oke. Kalau ini masdarnya fathu atau fathan. Ya fathan. Saya buat fathan lah supaya tuan-puan tak keliru ya. Kalau masdarnya fathan, madinya apa? Tulis. Sila. Kalau masdarnya fathan, madinya apa? Tulis tuan-puan. Sila. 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 Tulis di ruang komen. Okey. Sila tuan-puan. Silakan. Madinya apa tu? Ya, madinya adalah fatah. Okay. Fatah. Oke ya, fatah. Inilah dia fatah. Oke. Jadinya fatahan. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Fokus ya, ambil perhatian. Fatahna itu asalnya fatahah. Ditambah dengan na di hujung. Lagi-lagi saya nak tanya kepada tuan-puan. Na di hujung jadi apa? Tulis. Na di hujung jadi apa? Tulis di ruangan komen silakan. Fatahna, fatahah. Na di hujung jadi apa? Silakan. Jadi apa? Jadi apa? Sila tulis di ruangan komen. Silakan tuan-puan. Jadi apa? Tu dia. Jadi betul Puan Hamidah, dia dome, betul bentuknya dome. Tapi dome itu dalam ayat jadi apa? Jadi fa'il. Ini fa'ilnya. Nah itu kami. Oke, boleh ya? Dia jadi fa'il. Daripada fa'il mana? Itu dia fataha. Fataha. Nampak? Nampak tuan-puan ya? Oke, dia jadi fa'il. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Kebanyakan dalam ayat nanti tuan-puan jumpa domir ini dia bersamaan dengan fa'ilnya. Selepas fa'il tuan-puan jumpa domir. Maka domir ini nanti jadi maf'ul mutlak namanya. Maf'ul mutlak. Tapi nanti kita belajar di siri yang ke-16. Bukan siri ke-16. Tajuk apa namanya? Kaedah terpilih 16. Sekarang masih kaedah terpilih 12. Nanti kaedah terpilih 16
kita belajar ini maf'ul mutlak nih. Tapi yang jelas akan banyak tuan-puan jumpa nanti bahwasanya apa? Masdarnya itu setelah fi'il. Oke ya, boleh ya? Oke, dah. Satu contoh yang terakhir untuk tuan-puan sebagai penutup kelas kita. Oke, satu contoh yang terakhir. Oke ya, baik. Satu contoh yang terakhir. Oke ya, baik. Sekarang tengok tuan-puan, fokus, ambil perhatian. Warattil Warattil Al-Qur'ana tartila. Tartila. Warattil Al-Qur'ana tartila. Oke ya? Warattil Al-Qur'ana tartila. Oke, sekarang tuan-puan tulis di ruangan komen masdarnya mana? Sila. Masdarnya mana? Tulis tuan-puan sila. Masdarnya mana? Silakan. Masdarnya mana? Warattil Al-Qur'ana tartila. Mana masdar? Oke, ini masdar. Tartila itu masdar. Dia ikut wazan taf'il. Oke, kalau dia adalah tartila itu adalah masdarnya, ikut wazan taf'il, madinya apa? Tulis. Madinya apa? Madinya tartila. Madinya apa? Tulis tuan-tuan. Madinya apa? Madinya apa? Tulis. Tuliskan. Sila tuan-tuan. Madinya apa? Madinya apa? Hebat. Puan Salma, Tuan Abdul Halim, Puan Maslina. Oke, lagi. Jawab tuan-puan. Madinya apa? Madinya adalah rattala. Rattala itu madinya. Kalau madinya adalah rattala, maka masdarnya tartil. Nah, sekarang di dalam ayat rattil. Bukan rattala tapi rattil. Agak-agaknya rattil ini fi'il madi mudhari atau fi'il amar? Jawab tuh. Ini rattil. Rattil. Sementara madinya rattala. Sementara dalam ayat rattil. Agak-agaknya rattil ini tuan-puan. Madi, mudhari atau amar. Madi, mudhari atau amar? Madi, mudhari atau amar? Itu dia. Dia fi'il amar Tuan Abdul Halim. Kenapa pula fi'il madi? Madinya rattala. Rattala yurattilu. Mudhari'nya yurattilu. Maka amarnya hilangkan ya di depannya. Jadilah dia rattil. Hilangkan ya di depan tuh. Maka ini adalah fi'il amar. Warattil Al-Qur'ana, dan bacalah Al-Qur'an tartila, secara perlahan-perlahan. Kenapa terjemahannya perlahan-perlahan pula Ustaz? Oke, nanti kita belajar maf'ul mutlak. Oke, yang penting tuan-puan fahami, tartil itu masdar daripada rattala. Di sini dia fi'il. Ini fi'il amarnya. Oke? Boleh tuan-puan ya? Oke. Nah, soalan terakhir. Kalau ini adalah fi'il amar, setiap fi'il
pasti ada fa'ilnya. Mana fa'ilnya? Tulis. Kalau ini adalah fi'il amar, fa'ilnya mana? Tulis. Jawab tuan-puan. Jawab. Mana dia? Kalau ini adalah fi'il amar, fa'ilnya mana? Tulis. Apa? Mana dia? Tu dia. Yang jadi fa'il, apa dia? Ya, tersembunyi anta. Kalau hujungnya baris mati untuk fi'il amar, itu tersembunyi adalah anta. Dhamir yang tersembunyi adalah dhamir anta. Oke, boleh ya? Mana dhamir antanya Ustaz? Di dalamnya, tak nampak, tersembunyi. Oke. Nah, boleh tuan-tuannya? Dan bacalah Al-Quran dengan perlahan-perlahan, secara perlahan-perlahan. Siapa yang suruh baca tu? Ya, anta itulah engkau. Oke, boleh ya? Oke, dah. Untuk kata terbitan hari ini, tuan-puan, tulis di ruangan komen. Dah faham ke belum? Tulis. Dah faham ke belum? Tulis di ruangan komen, silakan. Dah faham ke belum? Oke, boleh ya? Oke. Jadi, sampai sini saja kelas kita pada pagi hari ini, tuan-puan. Pagi ini pengukuhan saja, supaya tuan-puan melihat apa yang kita belajar selama ini, ya. Dan apa yang kita dah belajar itu terus akan saya tanya untuk tuan-puan. Yang belum belajar sedikit pun saya tak akan tanya, sebab nanti akan buat pening. Okey ya. Baik, terima kasih tuan-puan ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Harapan saya apa? Ketika tuan-puan jumpa masdar di dalam ayat Al-Quran, kata terbitan, tuan-puan cari tahu madinya apa supaya lebih faham lagi. Oh, kalau madinya ini mudhari'nya macam mana? Amalnya macam mana? Oh, kalau ini ada fa'ilnya mana? Itu dia. Supaya tuan-puan lebih terlatih lagi. Okey ya? Terima kasih banyak tuan-puan. Jazakumullahu khairan kasiran. Mohon maaf banyak-banyak kalau menyinggung hati perasaan tuan-puan ya. Kalau ada saya sebut namanya, tuan-puan tersinggung hati, mohon maaf ya. Macam itulah kalau saya tuan-puan. Okey? InsyaAllah kita jumpa lagi pada pertemuan selanjutnya. Salam Jumaat untuk tuan-puan semua. Jumaah Mubarakah. Saya tutup kelas kita pagi ini dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi tuan-puan minggu hadapan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi tuh.